think ni Hazan nak tunjuk. Herbal blend Shakli. Herbal blend ni memang penting untuk kita orang satu family. Anak, saya, husband. Memang penting lah. Memang selalu bawa ke mana-mana je. Memang ada je dalam beg. Kat rumah satu, dalam beg satu. Sebab bila herbal blend ni, kalau anak-anak naik ruang je, mana-mana Aizan terus sapu. Kena nyamuk ke, kena semut ke, terus sapu dekat yang kena tu. Jadi dia cepat okey lah. Selain daripada ruang gigi nyamuk tu, kalau anak demam, Aizan suka sapu herbal blend ni. Kalau anak demam, apa lagi kalau Aizan kena pisau, kena minyak panas, kena air panas, Aizah memang sapu ni. Aizah akan cari herbal blend ni dulu. Memang penting lah herbal blend ni untuk kita orang. Kalau lengur-lengur dah balik jalan ni, kita orang selalu pakaikan herbal blend untuk hilangkan lengur tu juga. Memang best. Lepas tu dia tak melekit, bau dia pun best, wangi. Selamat digunakan, dia ada seroid. Bagus kalau macam baby baru lahir yang ada ruang ke apa ke pun boleh guna ni juga. Dia daripada baby dah boleh guna ni dah. Selamat insyaAllah. Memang ramai orang pilih herbal brand Shakli. Salah satunya khasiat lah. Memang kita tahu khasiat dia memang bagus. Salah satu yang kedua ialah harga dia. Harga dia memang murah. Memang semua boleh beli benda ni. Harga dia cuma RM RM27.50. Besar tau. Banyak kat dalam ni. 113 gram. Aizah guna ni untuk seisi keluarga ni dah berbulan-bulan. Pun ada still ada lagi. Banyak lagi. So memang jimat lah. Kalau sesiapa yang berminat untuk herbal blend ni, boleh hubungi Aizah di 017-305-3031. Aizah ulang. 017-305-3031. Okay, Assalamualaikum.